Alright. Okay, so Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan discuss mengenai topik 4, genetic inheritance. Kita hari Selasa kan cuti, so kita tak ada kita tak ada kelas lah. So hari ini sejam saja, mungkin kita sempat untuk discuss 4.1 saja. Okay, 4.1 saja. Tapi tak apa, sebab topik 4 ni kita akan cover selama 2 minggu. Okay, selama 2 minggu, minggu ni dan minggu depan. So kalau untuk minggu depan kita akan belajar lah. Kita akan belajar lagi topik 4, habiskan topik 4. And actually ada lagi 2 jam. Okay, ada lagi 2 jam kita perlu ganti. Kita akan tengok dululah kalau minggu depan, kalau macam saya rasa macam lambat ataupun tak mencapai tahap saya punya kepuasan mengajar, awak ni lah, okay, kita akan ganti kelas lah. Maksudnya sebab kita chapter 4 kan, topik 4 ni genetic inheritance, bukan belajar teori je, kita kena selalu praktis, kena selalu buat soalan. Okay, kalau selalu buat soalan dan kita kena bincang lah. Okay, bukan jawab ABC, okay, dia kena selalu buat soalan sebab topik ni banyak bagi markah untuk PSPM. Okay, untuk PSPM last year PSPM 1 12 paper entah 12 markah. Sekejap saya cek. Last year saya tengok ni soalan last year. Last year 8 12 markah. Itulah. So last year 12 markah untuk topik 4 saja. Okay, bayangkan 12 markah. So memang banyak lah compare to topik 1. Topik 1 5 markah je. Okay, topik 4 12 markah. So memang banyak benda yang dia boleh tanya, and untuk topik ni memang selalu kena praktis. Tapi tak apa, kita discuss dulu untuk topik 4 ni. Okay, kita discuss dulu 4.1. Okay, genetic inheritance. Screen. Alright. Alright, so for today we're going to discuss topic 4, genetic inheritance. Okay, these are the subtopics. We have 3 subtopics: Mendelian Genetics, monohybrid and dihybrid, deviation from Mendelian inheritance, and 4.3 genetic mapping. Okay, monohybrid dan dihybrid ni senang lah. Okay, awak dah biasa buat. Maksudnya ni adalah basic lah. 4.1 ni basic. Okay, basic. So basic ni memang kena basic, kena A+, baru you boleh proceed kepada 4.2. Okay, sebab deviation ni dia akan twist sikit. Daripada Mendel's punya law. 4.3 is genetic mapping. Kita akan belajar macam mana nak kira kromosom. Okay, location of chromosome. Berapa jarak antara satu gene kepada satu gene. Okay, satu gene duduk dekat satu kromosom tu. Okay, so these are the learning learning outcomes for Mendelian's genetic, monohybrid and dihybrid 4.1. Define the terms used in genetic inheritance: allele, gene locus, genotype, phenotype, homozygous, heterozygous, dominant, recessive, self-cross and test-cross. State the characteristics of Mendel's P plant. State Mendel's first law of segregation. Construct a genetic diagram on monohybrid: 1:1 genotypic ratio, phenotypic ratio 3:1. Construct genetic diagram on monohybrid test cross. 1:1, phenotypic ratio dia pun 1:1. Lecture awak hari apa? Dah kan? Dah discuss ke benda dia? Lecture Jumaat. Lecture Jumaat. So. Okay, sorry. Last week tak discuss lagi lah. Last week dah discuss ke? Belum. Oh, last week still chapter 3 lah ya. Okay. Kalau dah pergi pada terms tu, saya ingat saya nak proceed kepada bawah ni, tapi tak apalah. Okay. So kita pergi tengok pada terms. Okay, terms yang awak kena tahu dalam chapter 4. Karakter. Okay, first adalah karakter. Apa itu karakter? Karakter merupakan heritable features. Okay, for example, flower color. Trait. Each variant for a character. For example, the color of the flower. Okay, it can be purple, white, pink, okay, orange. Okay, the trait.
Karakter lah flower colour. Trait, apa colour dia. Gene refer to specific sequence of nucleotides along a DNA molecule. A specific sequence of nucleotide along a DNA molecule codes for specific sequence of amino acid in polypeptide chain. It is also unit of inheritance. So we look at this one. Okay, this is chromosome. Okay, gene refer to a nucleotide sequence. Okay, nucleotide sequence located on a chromosome. For example, this is the gene for flower color. This is gene for seed shape. Okay, gene for flower color, gene for seed shape. Okay, locus refer to the position of a gene on a chromosome. Okay, locus, position of a gene on a chromosome. Locus singular, loci plural. So kalau ada tunjuk kat sini locus satu je lah. Okay, gene tu duduk dekat locus ni. Okay, singular, loci plural. Allele is alternative version or alternative form of a gene. Okay, alternative version or alternative form of gene. A single allele for each locus is inherited separately from each parent. So satu allele ni datang daripada parent, satu parent saja. Okay, mungkin dominant allele ni daripada father. Okay, recessive allele from the mother. Okay, each inherited separately from each parent. Okay, for example, you look at this chromosome. Okay, allele for purple flower is Q, capital Q. Allele for white flower is lowercase q. Okay, yang tu lah. Basic je lah ni kan, awak dah tahu dah. Dominant allele that can be expressed in homozygous or heterozygous condition. So ini adalah dominant lah. Okay, yang A huruf besar tu adalah dominant. Apa-apa letter yang huruf besar itu adalah dominant allele. Recessive allele adalah yang kecil. Okay, allele that can only be expressed in homozygous condition. Okay, itu adalah recessive allele. Homozygous refer to having two identical alleles for a certain gene. Okay, homozygous. Homozygous dominant. Ni salah, gambar ni salah Homozygous dominant. Contoh yang ni adalah homozygous dominant. Sama allele dia. Ini adalah homozygous recessive. Homo tu sama. So sama dia punya allele. Kalau heterozygous, two different alleles. Okay, so you can see that this is dominant allele and this is recessive allele. So we call that as heterozygous. Okay, heterozygous. Right? Okay, homozygote. Homozygote, heterozygote refer to organism. Okay, refer to organism that has two identical alleles for a certain gene. Kalau homo, okay, kalau macam ni, contoh saya adalah homozygote. Saya punya gene adalah homozygote kepada color of the eyes. Okay, color of the eyes. Okay, brown contohnya. Okay, heterozygote. Zygote tu refer to organism. Beza homozygous dengan heterozygous. Zygote tu refer kepada organism. Okay, genotype adalah genetic constitution for a certain character of an organism. Phenotype refer to the physical appearance of for a certain character of an organism. Genotype kita tak nampak. Okay, kita tak nampak. Phenotype kita nampak. Contohnya, saya nampak, okay, penny purple. Okay, ini adalah phenotype yang saya nampak. Okay, physical appearance, phenotype. Okay, purple. Tapi saya tak tahu genotype dia apa. It can be P besar, it can be heterozygous or it can be homozygous dominant. Okay, for example. Okay, alright. Kita tengok example yang ni lah. So, R huruf besar adalah red. Okay, R kecil adalah white. So, ini dalam bentuk heterozygous. So, the genotype is heterozygous, R besar, R kecil. Phenotype is red. Okay, and this is also example. You can see that this is homozygous dominant. This is the genotype, the phenotype is red. This is heterozygous, genotype is R besar, R kecil, phenotype is red. Okay, and this is homozygous recessive. This is the genotype and the phenotype is white. Okay. Alright, apa itu P generation? P generation adalah parental generation. F1 generation, first generation. Ataupun filial one, offspring produced from a cross between individuals of P generation. Okay, dia punya parent dia
kahwin, dapat ada gamet, dapat anak. Anak yang first tu kita panggil sebagai anak yang first. Okay, generasi yang first tu kita panggil F1 generation. F2 generation adalah second generation. Dia adalah generation apabila F1 cross with F1. Okay, ni. Ini adalah F2 generation. Self cross, F1 cross with F1. Okay, this is F1 generation. Example. Okay, what is true breeding or pure breeding? True or pure breeding refer to organism that produce offspring of the same phenotype over many generations. Homozygous for any genotype. Okay, maksudnya pure breeding tu dia adalah homozygous. Okay, dia adalah homozygous for any genotype. Contoh yang ni lah, tall. Dua-dua ni adalah homozygous. Okay, ni homozygous, ini pun homozygous. Ni homozygous, ini pun homozygous. Maksudnya dominant allele dengan recessive allele tak bercampur. Okay, pure breeding. Okay, pure breeding. Pure, dia tak bercampur. Dominant. Daripada dulu sampai sekarang, dominant, tak bercampur. Okay, dia tak kahwin. Dia boleh kahwin dengan homozygous recessive. Tapi untuk this case, kita tengok dia adalah pure breeding. Homozygous dominant cross with homozygous dominant juga. Okay, pure breeding. Kalau untuk yang ni, homozygous recessive, dia still pure breeding. Okay, dia still pure breeding. Tapi, dia adalah recessive allele. Okay, kita panggil dia sebagai, dua-dua ni adalah pure breeding. Pure breeding, ini pun adalah pure breeding. Dia tak bercampur. Maksudnya dominant allele dengan recessive allele tak bercampur. Okay, contohnya kalau macam nak kahwin nanti, saya fikir kahwin je lah. Saya belum terfikir sekarang. Contoh. Okay, nak kahwin dengan geng 1 je. Nama siapa yang huruf 1 je. Nak kahwin dengan 1 je. Contohlah Wan apa, Wan Fadlin ke, Wan Amirul ke, contoh. Okay, nak kahwin dengan yang ada nama Wan saja. Contoh. Okay, nak kekalkan nak pure breed, contohnya lah. Okay, nak kekalkan nama tu. So, itu contoh yang pure breeding lah. Dia tak nak bercampur. Okay, dia tak nak bercampur. Okay, itu adalah pure breeding. Homozygous for any genotype. Okay, kalau untuk self-cross adalah cross involving individual of same generation. Self-cross maksudnya dia F1 tu kahwin dengan F1. Dia kahwin dengan diri sendiri. Self-cross. Okay, self-cross. F1 cross with F1. Purple flower cross with purple flower. Test cross. Okay, yang ni saya buat star lah. Sebab ini penting, dia pernah tanya definition. Yang ni awak akan jumpa banyak kali. Benda ni. Okay, soalan favorite. Dia boleh tanya monohybrid test cross, dihybrid test cross, link gene test cross. Okay, macam-macam pattern lah dia boleh tanya. Okay, apa itu test cross? Test cross is mating of an organism. Okay, test cross is mating of an organism with dominant phenotype but unknown genotype to a homozygous recessive organism. Kalau test cross, kita always cross dengan homozygous recessive. Itu adalah law dia. Okay, test cross, contoh test cross, kita akan always cross dengan homozygous recessive. Ini kita tak tahu. Itu adalah test cross. Mating of an organism with dominant phenotype but unknown genotype. Kita tahu dia adalah dominant. Okay, contoh, kita tahu dia tall. Okay, kita tahu dia tall. Tapi kita tak tahu apa genotype dia. Homozygous ke heterozygous. Tak tahu. Okay, itu adalah test cross. Mating of an organism with dominant phenotype but unknown genotype to a homozygous recessive organism. Okay, contoh kalau kita tengok yang ni. T besar adalah tall. T kecil patutnya. Salah ni. Okay, T besar adalah tall, T kecil adalah dwarf or short. Okay, so sekarang kita tahu, okay, dia adalah parent satu ni adalah tall. Okay, nak buat test cross ni, always cross dengan homozygous recessive. Kita tahu dia tall tapi kita tak tahu dia punya genotype. Sama ada homozygous dominant ataupun heterozygous. Kita tak tahu. So macam mana nak tahu? Kita akan tengok dia punya offspring.
Kalau offspring dia semua tall, then dia punya ni adalah, dia punya parent adalah homozygous dominant. Kalau offspring dia 50% tall, 50% dwarf, then dia punya parent adalah yang ini. Okay, heterozygous. Contoh kita tengok yang gambar ni, kita lah contoh genetic diagram lah. Contoh genetic diagram kita tengok yang ni. Kita tahu dia tall, tapi kita tak tahu dia punya genotype. Dan kita buat lah. Okay, kita buat, kita tengok. Oh, okay. Sekarang ni, kita buat dulu. Okay, kita pilih dulu homozygous dominant. Cross dengan homozygous recessive, bawa turun gamete, cross it together, dapatlah all offspring are tall. Okay, all offspring are tall. Semua anak dia tall. So, bila semua anak dia tall, kita tahu parent dia adalah homozygous dominant. Kes yang kedua, okay, heterozygous. Heterozygous. Cross dengan homozygous recessive, bawa turun gamete, cross it together, dapatlah F1, 50% tall, 50% dwarf. So, bila dapat macam ni, ratio dia 1 to 1, kita tahu parent dia adalah heterozygous. Okay, parent dia adalah heterozygous. Soalan, selalunya soalan akan bercakap F1 semua tall ataupun F1 offspring adalah 50% apa, 50% apa, ataupun 1 to 1 punya ratio. Determine the genotype of the parent. Okay, macam tu. Dia akan tanya macam tu. Selalunya untuk F1 ni dia dah bagi clue. Dia dah bagi result. Okay, then awak perlu determine je. Macam mana awak nak buat genetic diagram. Okay, and then kalau buat genetic diagram, ni cara yang betul lah buat genetic diagram. Okay, cara yang betul, cara yang tak adalah perfect lah kot. Okay, so tulis dulu phenotype. Okay, tulis dulu phenotype sini. Okay, then tulis KP titik bertindih, KP titik tindih, tulis genotype. Betul. Then buat arrow macam ni. Arrow. Buat arrow. Nak cakap dia turunkan gamete. Ada separation. Separation of allele berlaku. Okay. Dapat gamete. Gamete wajib bulatkan. Tak bulatkan salah. Okay, gamete wajib bulatkan. And then show the crossing. Okay, show the crossing. And then letak F1. Tulis dia punya genotype. Tulis dia punya phenotype. Okay, genetic diagram ni senang sebenarnya nak dapat markah. Tapi student kadang-kadang dia malas nak tulis. Okay, so memang senang dapat markah untuk chapter 4 ni. Okay, just awak kena faham je. So, untuk Mendelian Genetics, okay, Mendel dia pilih pea plants. Kenapa dia pilih pea plants? They could be grown easily. They had short life cycle. Their pollination could be controlled. Their characters could be easily observed. So, he chose 7 characters of pea plants. Okay, these are the 7 characters. Alright, and then he did experiment, okay, on monohybrid cross. Okay, he chose 1 character. Okay, monohybrid cross. Kalau mono 1, so he chose 1 character. 1 character, 1 gene dulu. Okay, and he chose flower color. Okay, and Mendel used pure breeding plants. He studied inheritance of 1 character only. So dia buatlah Mendel cross-pollinated tall pea plant with each other. So bila dia cross tall dengan tall, dapat F1 tall. Okay, lepas tu satu lagi eksperimen dia buat. Short pea plant. Short cross dengan short, turun gamete, dapat semua short. Okay, tak ada masalah, betul lah. Okay. Yang ketiga, cross all tall plants with short plants. Okay, dia cross tall dengan short pula. So dapat semua tall. Okay, tak apa, dapat semua tall. Tapi dia proceed kepada self cross. Okay, maksudnya F1 tu dia kahwin dengan F1. Tall cross dengan tall. Gamete, okay, bila turunkan gamete dapat F2. Bila dapat F2 dia tengok, oh ada 3 ratio dia. Ada 3 tall, 1 short. Okay, 3 tall, 1 short. Ratio dia macam tu. 3 tall, 1 short. So dia pelik. Kenapa boleh jadi macam ni kan? No intermediate height, no short plant in F1, tapi short tu appear in F2 generation with ratio 3:1. Okay, masa F1 tak ada short, tapi masa F2 ada short. Kenapa? So he conclude that height of plant was determined by heritable factors.
Okay, height of plant determined by heritable factors. Okay, height of plant. Okay, the heritable factors occur in pair. Okay, lepas tu dia cakap macam ni lah. Lepas tu saya pergi 4-5 First heritable factor is known as dominant allele. Second heritable factor is the recessive allele. So he conclude dia tu. Okay, Mendel conclude dia punya eksperimen, dia buat conclusion yang ni lah conclusion dia. So he came up with one theory, one law, which is the law of segregation. Mendel first law, law of segregation. Each hereditary characteristic of an organism is controlled by a pair of alleles, and the two alleles separate during gamete formation and end up in different gametes. So ada dua allele separate, dia akan separate during gamete formation and end up in different gamete. Kalau kita tengok dari segi gambar yang ni lah, okay, two alleles akan separate, okay, and end up in different gametes. Okay, itu adalah law yang dia discover, yang dia came up dengan satu law, law of segregation. Okay. Okay, ini another example of monohybrid inheritance. So kita ada character, wing size, trait, normal wings, vestigial wings. Normal wings yang macam ni lah, dominant. Vestigial wing adalah macam ni, recessive. So bila dia buat true breeding, ingat kalau true breeding homozygous dominant cross dengan homozygous recessive. Okay, true breeding. Parents with normal wing. Okay, yang ni lah. Kalau dia cakap true breeding parent with normal wing, maksudnya homozygous dominant lah. Cross with parent with vestigial wing, homozygous recessive. So bila dia buat parent semua, turunkan gamete, normal wings, F1, then dia buat self cross, gamete F2, dapatlah ratio 3:1. So bila dia bila dapat ratio 3:1, ini adalah ratio untuk monohybrid. Ni, 3:1 ni. 3:1. 3:1 adalah phenotypic ratio. Okay, phenotypic ratio untuk monohybrid cross. Itu yang awak kena tahu satu. Yang first awak kena tahu, basic yang awak kena tahu. Kalau untuk monohybrid cross, F2 phenotypic ratio adalah 3:1. Okay. Lepas tu, kita tengok pada test cross. Okay, test cross between F1. F1 tadi kita dapat heterozygous kan? F1 tadi kita dapat heterozygous. Okay. F1 kita dapat heterozygous. Test cross between F1 and homozygous vestigial wing. Ingat, kalau test cross, always cross dengan homozygous recessive. Okay, always cross dengan homozygous recessive. So, bila turunkan gamete, dapatlah ratio 1:1. 50% normal wings, 50% vestigial wings. Okay, itu adalah conclusion yang kedua. Okay, so kalau kita tengok table yang ni, okay, phenotypic ratio F2 phenotypic ratio untuk self cross adalah 3:1. F2 phenotypic ratio untuk monohybrid cross 1:1. Okay, and Mendel's law untuk monohybrid adalah law of segregation. Two alleles for each gene separate during gamete formation. Kena hafal. Memang wajib hafal sebab dia selalu tanya. Okay? Okay, setakat ni boleh ke? Baru monohybrid, boleh ke setakat ni? Boleh. Boleh, Siapa madam. tak boleh angkat tangan? Boleh, madam. Okay, tak boleh saya buat kelas ekstra. Alright, okay, sebab ini basic kan, awak pun dah belajar lama dah, ni macam revision lah bagi awak. Okay, so ini adalah dihybrid F, ini learning objective FGH ni, ini adalah untuk dihybrid. State Mendel's second law, law of independent assortment, construct genetic diagram 9331 untuk F2 generation, untuk test cross 1111. Okay, so untuk monohybrid dengan dihybrid ni, awak bukan saja kena tahu ratio untuk pure breeding, tapi ratio untuk test cross juga. Okay, kita tengok pada Mendel's second law. Dihybrid cross. Dihybrid cross sebab di dua, so dia melibatkan dua characteristics. Two characteristics. For example, flower color and height. So Mendel dia pilih pula dua karakteristik. Okay, the two characteristics are yellow seed, Y huruf besar, yellow seed, Y kecil, green seed color. And then the shape of the seed, round and wrinkle. Okay, round and wrinkle. So he did the experiment. Okay, he did the experiment. Kejap Okay, plants with yellow round seed
was crossed with plum with green wrinkle seed. So maksudnya pure breeding lah. So dia buat pure breeding. Bila buat pure breeding, F1 dia dapat heterozygous. Lepas tu dia buat self cross. Bila self cross, dia dapat result yang macam ni. Okay, dapat result macam ni. And result yang macam ni menunjukkan F2 phenotypic ratio adalah 9331. Okay, so kita tengok dari segi genetic diagram. So dari segi genetic diagram, kita tengok ini genetic diagram yang perfect lah. Okay, perfect sebab dia tulis, betul dia tulis. Tulis phenotype dulu, tulis genotype, turunkan gamet. Lawa lah genetic diagram ni, memang perfect 10. Okay, yellow round seed cross with green wrinkle seed. So this is genotype cross with the genotype of green wrinkle seed. Turunkan gamet, gamet bulatkan, dapatlah F1 all yellow round seed. All yellow round seed. And then terus buat self cross. Okay, sebab dia nak F2 kan, nak sampai F2. Nak sampaikan F2 buat self cross. So yellow round seed cross with yellow round seed. So dapatlah Y ni ni adalah genotype, dapatlah gamet macam ni. Siapa tak tahu cara nak turunkan gamet? Siapa tak tahu cara nak turunkan gamet? Angkat tangan siapa tak tahu cara nak turunkan gamet. Semua tahu Oh, semua tahu cara nak turunkan gamet. So tak ada masalah lah. Okay, bagus. Okay, lepas tu dapat gamet, tak payahlah nak buat crossing gigih. Terus buat Punnett square. Okay, terus buat Punnett square. This is how you spell Punnett. Double N double T. Okay, Punnett square. So bila awak buat Punnett square, awak akan dapat F2 phenotypes and F2 phenotypic ratio. Bila dia cakap phenotypic ratio, kena letak nombor 9331 and letak juga dia punya phenotype. Contohnya 9 yellow round, 3 yellow wrinkle, 3 green round, 1 green wrinkle. Okay? Cara yang betul ini actually is, salah sikit lah. Patutnya dia tulis phenotype ni bawah ni. Dia tulis patut F2 phenotypic ratio ni dia tulis yellow round ni sebelah 9, sebelah 3, sebelah 3, sebelah 1. Bukannya letak atas. Mungkin dia letak atas ni sebab dia tulis ni lah F2 phenotype. Tapi kalau F2 phenotypic ratio, awak kena describe kan apa 9 tu. 9 yellow, ratio to the 3 yellow wrinkle, ratio to the 3 green round, ratio to the 1 green wrinkle. Dapatlah F2 phenotypic ratio. Okay, so he conclude that the two pair of characteristics behave independently. Okay, behave independently. So dia came out dengan second law, which is law of independent assortment. Okay, law of independent assortment. So dia buat, okay, ini adalah dia punya law. Tolong hafal. Okay, ni adalah law dia. Each pair of alleles segregate independently of any other pair of allele during gamete formation. Okay, each pair of alleles segregate independently of any other pair of allele during gamete formation. So yang ni contohlah, yang ni kalau tengok gambar ni, dia terpisah. Allele tu terpisah, dia tak bergantung pada each other. Okay, so dia boleh susun macam ni, dia boleh susun macam ni. And dia boleh duduk macam ni, dia boleh duduk macam ni. Okay, itu maksudnya. Segregate independently. Alright, hafal Lepas tu, dia cakap juga, each characteristic or each gene of an organism is determined by a pair of allele. Each allele of a pair of allele combined randomly. Okay, and this is occur during meiosis. Masa random arrangement dekat metaphase 1. Lepas tu masa separation of homologous chromosome during anaphase 1. Okay, masa law of independent assortment. Alright, okay. Dan inilah contoh yang dia explain based on meiosis. Okay, berlaku masa ni independent assortment dan juga anaphase 1, separation of homologous chromosome. Okay, alright. Test cross. Kita pergi pada test cross. Okay, test cross. Okay, test cross for dihybrid. Okay, test cross for dihybrid. Genotype for a yellow pea plant with round seed may be yang ni lah. So yellow pea plant with round seed. Okay, yellow pea plant with round seed ni mungkin ini adalah dominant.
Okay, ini adalah dominan. Genotype for yellow pea plant with Ramsey ini adalah dominan. Okay, genotype dia mungkin antara 4 ni. Genotype dia mungkin antara 4 ni. So macam mana kita nak determine dia genotype? Macam mana kita nak tahu mana satu antara 4 ni mana satu? Kita kena buat test cross. Okay, so bila test cross dibuat ke atas heterozygous yang ni, dia akan dapat offspring satu, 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 satu. Okay, katakanlah kita pilih yang ni, hujung ni. Okay, test dia akan dapat ratio satu, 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 satu. Contohnya yang ini. Okay, P yellow round, this is test cross. Okay, heterozygous cross dengan homozygous recessive, turunkan gamet, dapatlah F1 yang ini. Dapatlah ratio 1:1:1. Tengok semua lain. Ini semua lain. Dia punya genotype ni semua lain. Sebab tu dapat ratio 1:1:1:1. Boleh ke? Boleh ke guys? Boleh. Boleh ke? Asal Boleh boleh ke? macam. Okey, sekejap. Oh, sekejap. Saya terkeluar dekat ni. Jam. Ya. Arrow cross tu kena lukis tak? Arrow cross yang mana? Dekat mana? Sini ke? Kat tu. Kena. Wajib. Kena tunjuk. Nak tunjukkan ada berlaku fertilization. Crossing ni menunjukkan fertilization. Yang ni. Ni semua fertilization. Good question. Bagus tanya soalan tu. Okay. So, ini adalah Mendel punya, Mendel pula. Ini adalah conclusion lah. Conclusion sama je macam table tadi, tapi kita tengok pada dihybrid. So, bila dihybrid, kalau F2 phenotypic ratio adalah 9:3:3:1. Itu ratio dia untuk F2 phenotypic ratio. Kalau untuk dihybrid test cross F2, phenotypic ratio F2 from the test cross dapat ratio 1:1:1:1. Okay, and the Mendel's law untuk dihybrid adalah law of independent assortment. Okay, so ini adalah satu lagi lah summary. Summary from true breeding parent. Maksudnya parent tu tak bercampur dominan dengan recessive allele. Kalau dominan, recessive. So kalau untuk F1, all heterozygous. Semua adalah heterozygous. Kalau pure breeding dia punya self cross akan dapat 3:1. Test cross akan dapat 1:1. Itu untuk monohybrid. Kalau untuk dihybrid, from true breeding, sama juga semua heterozygous, 9:3:3:1, test cross dia 1:1:1:1. Okay, ada soalan? Boleh faham? Boleh faham ke? Okay, boleh? Alright, tolong okay. 4.2 kita tak adalah kita masuk 4.2. Saya nak buat kejap soalan yang saya dah assign dekat Google Classroom. Okay, topik 4 Mendelian Genetics, monohybrid and dihybrid. Tolong buat sekarang. Saya bagi dalam masa 10 ke 15 minit. Boleh ke? Boleh ke? Boleh. Boleh saya tunggu 10 ke 15 minit. Alright. Okay, boleh download awak punya ni soalan dekat Google Classroom. 10 ke 15 minit.
Respect. Stay. Oh, kelas. Macam. Okay. Ya, hari Khamis sebelum mai. Sebab tak ada ni tak ada kelas. Boleh ke semua? Tengah buat ni tu. Tengah buat. Okay. Handphone. Ada ni. Masak. Ni kalau hitam. Apa itu? Tak apalah double. Azmi. Tak Ha. Itu kat sana. Tak, saya ambilkan bagi kat KJ tu. Dan Saya dah sayangkan. okey. Exam memang tu. Ha? Lima dah. Dah sekali. Sekali kan. Kan? Saya betul dah sekali. Okey. Sedap kan? Oh, sedap. Ay. Arisa pun agak Arisa. Namanya apa dia? Oh, tak. Pemberat. Dia. Yes. Nampak ya? Ya.
Alright guys, boleh tak kita pergi kepada soalan tu kejap. Saya tak nak bincang lagi pun. Saya nak kita bincang soalan tu kejap. Bincang maksudnya kat mana, kita nak cari kat mana clue dia untuk buat soalan ni. Okay, so kita Boleh, tengok madam. dulu. Okay, kita tengok dulu kejap mana dia, mana highlighter. Ni ke highlighter. Okay, so kalau kita tengok soalan nombor 1 ya. Soalan nombor 1. Okay, soalan nombor 1, okay, dia cakap macam ni. Purebred pea plants, okay, purebred pea plants with grey seed coat and long stems were crossed with plant with white seed coats and short stems. All offspring in the F1 generation had grey seed coat and long stems. Using a genetic diagram explain the phenotypic ratio you would expect if the F1 generation was self-fertilized. Okay, first kita kena, kalau untuk setiap soalan kita kena tengok. First kita kena tengok apa cross dia. Mono ke dihybrid? Kalau soalan pertama ni mono ke dihybrid? Die. Kenapa Dah die? ada. Kenapa Ada die? dua karakteristik. karakteristik. Pandai yang bagi jawapan ni. Okey, sebab ada dua karakteristik iaitu color dengan color dengan height of the stem. So yang ni lah. Okey, grey seed coat, long stem. Okey, ini dengan ya Allah colornya pun. Okey, dengan white seed coat and short stem yang ni. Okey. So ini adalah dia punya itulah. Okey, dua karakteristik. Lepas tu kita tengok soalan dah cakap pure breeding. So kalau pure breeding, apa contoh apa yang genotype apa yang saya nak buat? Boleh tak bagi satu example genotype untuk grey seed coat long stems? GLL. L besar. L besar. Kejap drawing. Apa nama dia, bukan drawing. Okay. So saya buat, so parent dia akan jadi G besar, L besar. Cross dengan white seed coat short stem. So sebab ini adalah pure breeding, so G kecil, L kecil lah kan? Kan? Ya. Okay. Ya. So sekarang dia cakap all offspring in the F1 generation had grey. Allah. Tak nak macam ni. Okay, F1 generation had grey seed coat. So dia cakap macam ni lah. F1 generation semua ada grey seed coat and long stem. So semua F1 dia adalah dominant. Okay, dominant. So bila semua F1 dominant, okay, kita tahulah F1 tu dia akan buat self-fertilize. Dia akan buat self-cross. So untuk 10 markah ni, awak kena buat sampai dapatkan F2. F2 phenotypic ratio. Buat Punnett square semua. Okay, boleh ke? Boleh. Okay, boleh. Okay, kita tengok soalan nombor 2. Jangan proceed lagi. Nanti bila awak dah buat slow-slow semua, petang nanti pun boleh hantar, malam nanti pun boleh hantar. Tak apa. Kita tengok soalan nombor 2. Soalan nombor 2, okay, 5 markah. 5 markah dia cakap long hair in rabbits is controlled by dominant allele. So long adalah okay, L besar. Short hair by recessive allele, L kecil. Black colour, okay, kita tengok colour lain lah. Kita tengok ni. Black colour, black dengan pink. Okay, black colour. Black colour is controlled by allele B, huruf besar. And then brown colour is by recessive allele lah, B huruf kecil. So first kita tahu ini adalah dihybrid kan, sebab dua karakteristik. Betul tak? Ya. Okay. Show a crossing between two individuals that are heterozygous for both allele and show a Punnett square to forecast all the possible zygotes that might be produced from the crossing and state the phenotypic ratio. 5 markah. Show a crossing between two individuals that are heterozygous for both allele. So parent dia sekarang ni macam mana? Saya nak tahu parent dia. Parent dia macam mana? Apa parent dia?
L besar, L kecil. Okay, siapa? Macam cara dia. Anas. Amir. Sorry, Amir. Kuat sikit Amir. Apa? P, L L, besar, L, ha? L L besar, besar. L kecil, Ha? B Ya. besar, B besar, B kecil. Okay, cross dengan Cross dengan sama agak. sama agak hang senang betul. Okay, betul lah. Betul. Amir cakap. Sama juga. Sebab apa dia cakap kat sini? Show a crossing between two individuals. Dua individual ni, dua adalah heterozygous for both allele. So, bila soalan 5 markah, okay, soalan 5 markah ni, awak kena buat, okay, 5 markah, awak kena buat sampai pandai square, sampai kena dapat F2. Focus all the possible zygotes. So, sampai kena dapat F2. Boleh? Boleh ke? Boleh. Okay, kita tengok soalan nombor 3. Okay, soalan nombor 3 So in one experiment carried out on cats. Tengok highlighter kita. Okay, ada highlighter. In one experiment carried out on cats, long fur is dominant. Okay, long fur is dominant Okay, long fur is dominant towards short fur. Short fur P kecil. And grey fur S besar is dominant towards brown fur S kecil. Ali's cat has long grey fur. Okay, it has long grey fur, but the genotype is not known. Okay, sekarang dia cakap macam ni. Ni statement dia. Okay, first kita tahu. Ni mono ke di? Die. Die, Die. sebab dua karakteristik kan. Okay, sorry dia lah saya tanya soalan senang kan. Modul 1 patutnya saya tak tanya lah soalan ni sebab modul 1 kan. Okay, so ini adalah dihybrid sebab dua karakteristik. So, dia cakap kat statement dia, ini clue dia start sini lah. Ali cat has long grey. So Ali punya cat ni, kat Ali, kucing Ali ni dia punya karakteristik long fur and grey fur. Maksudnya dominant. Has long grey fur, dominant. Okay, long grey fur, dominant, tapi kita tak tahu dia punya genotype. Tapi genotype is not known. Write the possible genotypes for Ali's cat. Tulis semua possible genotype untuk Ali cat. Apa dia? Apa? Possible genotype untuk Ali punya cat. Siapa-siapa G. boleh tahu? Besar, P B besar, besar, P besar. S besar, A besar. Weh, korang ni suara aduhai. Letih aku dengar. Tak makan ke? Tak je lah. Siapa tadi bagi? Tak Okay, ada bagi je. jawapan seorang. Tadi siapa saya dengar suara perempuan? Sorry, saya tak perasan tadi nama. Siapa tadi? Anis B besar, B besar, S besar, S besar. P besar, S besar. Okay, P besar, S besar. Lagi? B besar, B kecil, S besar, S kecil. Okay, selain tu, ada lagi 2 jawapan. Possible ada 4 jawapan sini. Ada lagi orang lain? Boleh beritahu? Okay, Isyad beritahu. Devendran. Devendran beritahu satu jawapan. Saya ambil satu jawapan daripada Devendran. Dan saya ambil satu jawapan daripada Isyad. Okay, PP. Pergi tak ada gini. Okay. Lagi satu. PSS. Okay, 2 markah. Alright, how is the genotype determined? Okay, soalan tanya macam mana kita nak determine genotype? Macam mana kita nak cari genotype? Soalan tanya. Test cross. By? Test cross. Yes, by test cross. Sebab cuba dia punya clue dah ada kat sini. Genotype is not known. So macam mana kita nak determine genotype? By test cross. Okay. Lepas tu soalan yang terakhir, draw a diagram showing a cross between heterozygous cat and homozygous recessive cat. Okay, draw a diagram showing a cross between heterozygous cat and homozygous recessive cat. So parent dia macam mana? Parent dia macam mana? Saya nak parent je. Siapa? Aini Najwa. Apa parent dia? P besar, P kecil, Mhm. S besar, S kecil. Okay.
Cross dengan P kecil, S kecil, S kecil. ya betul. Irsyad pun betul. Irsyad beritahu benda yang sama. S kecil, P kecil, P kecil, S kecil, S kecil. So ini adalah dia punya parent. Ini adalah test cross. Okay. Soalan 6 markah buat sampai dapat genotypic and phenotypic ratio. Boleh ke? Boleh ke guys? Boleh. Boleh. Boleh, Okay. madam. Kalau boleh kita stop dekat Boleh. sini. Okay. Kalau boleh kita akan stop sampai dekat sini. Nanti tolong submit. Okay. Malam nanti pun tak apa. Submit nanti, malam nanti ataupun bila malam nanti ataupun sebelum Hari kelas minggu depan lah. Okay, Isnin pun boleh hantar. Okay, saya tak Okay. nak awak buat rushing. Saya tak nak awak buat salin daripada kawan. Okay, hantar Isnin pun tak apa. Hari Selasa kita akan discuss. Alright. So, I think that's all for today. Nanti kita akan fikir bila lah kita nak kena ganti kelas. Alright. Okay, Assalamualaikum.